ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويبو آيات مسلمين ومسلمات يعـم درحمة الله سبحانه وتعالى اشكر كتاب الله سبحانه وتعالى dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang-orang yang diredai Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang mendapat seluas-luasnya rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala InsyaAllah pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini Kita sambung diskusi muzakarah kita akan kitab Taisiril Khalaq Beserta syarahannya Fathil Khalaq Kita masih lagi di dalam tajuk Adab-adab fil masjid Adab-adab di dalam masjid Jadi dalam bab ini Dalam Al-Adabu fil masjid ini Dia ada adab ketika mana kita nak pergi ke masjid ada adab ketika kita berada di dalam masjid dan nanti ada adab, adab ketika kita nak keluar daripada masjid. Maksudnya adab yang terkait dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah kita pun sudah mempraktikkan adab ini sewaktu kita berada di dalam rumah Allah yakni kita berada di dalam masjid yang yang mulia ini. Itu <coughs> tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata penulis kitab wal iksaru min zikrihi. dan di antara adab sewaktu kita berada di dalam masjid adalah memperbanyakkan daripada mengingati Allah min zikrihi ai zikrillah taala wa huwa ghizaun lil arwahi wa tamaninatul qulub kan di antara adab kita di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala yang sepatutnya kita lakukan adalah memperbanyak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa lil arwah. Kan? Dan mengingati Allah Subhanahu wa taala ini merupakan makanan bagi jiwa. Tuan-tuan seperti mana yang kita maklum, tubuh badan kita ini memerlukan kepada makanan. Tubuh badan kita memerlukan kepada makanan. Seperti mana kita nantinya sesudah kuliah ni ada sarapan. Perlu kepada, perlu kepada makanan. Jadi sebelum kita memberi makanan kepada kepada jasmani kita sebelum kita makan nanti kita bagi makanan roh dulu. Ha iaitu dengan kita duduk di dalam majlis ilmu, majlis zikir yang menambahkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Dan wa tamanni nadul qulub dan mengingati Allah Subhanahu wa taala itu cara bagaimana untuk kita mendapatkan ketenangan jiwa. Hari ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala banyak orang yang tidak tenang jiwanya. Banyak orang yang rasa gelisah banyak orang yang rasa macam-macam hatinya tidak tenang dan lain sebagainya. Maka zikrullah itu salah satu cara untuk menenangkan jiwa. Ini seperti mana yang sudah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala memberi jaminan akan hal tersebut qala subhanahu wa taala alladziina aamanu wa innu qulubuhum bi dzikrillah ala <tuh> bi tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman itu tenang jiwanya ketika dia mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ala ai eh, hadza tambih. Adakah tidak kamu tahu dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala hati akan menjadi tenang. Hati akan menjadi lapang. Jiwa akan menjadi tenang. Jadi tenang itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kayu ukurnya bukan dengan harta yang kita miliki. Bukan dengan harta yang banyak. Tapi ketenangan itu adalah di saat kita mampu melakukan kebaikan. Dan tenang itu adalah hakikat bahagia yang maknawi. Tenang. Ramai orang yang bercita-cita untuk mendapatkan ketenangan ada yang menemui ada yang tidak di tenang itu diperdapatkan sewaktu kita seronok sewaktu kita lazat di dalam melakukan kebaikan tatma inul dengan apa kita mendapatkan ketenangan bizikrillah dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala banyak jalan cara untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Afdhalu dzikri la ilaha illallah. Seafdal afdhalu dzikir itu la ilaha illallah. Ada sebagian ulama menyebutkan di antara zikrullah itu adalah qiraatul Quran. Membaca Al-Quran seperti mana yang yang yang, yang kita bacakan tadi dipimpin oleh tuan imam kita. Kemudian banyak lagi. Ada sebagian ulama mengatakan melakukan kebaikan itu adalah jalan untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena asla zikr adalah kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Saatun fid dunia Hidup kita di dalam dunia ini tuan-tuan, ni yang saya sebut juga di dalam uh, kitab yang insya-Allah akan saya siapkan tak lama lagi ta'liq Ta ala risalatil muzakarah iaitu syarah bagi kitab risalah muzakarah bagi al-imam al-habib Abdullah bin Alwi al-Haddad. Saya sebut saatun fit dunia. Satu saat ketika kita di dalam dunia la khaira fiha. Itu tidak ada kebaikan illa melainkan ketika kita melainkan ketika kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kita mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Ketika kita walaib ada adil kaslan Kita menjauhi daripada orang-orang yang malas Kerana orang-orang yang malas itu kan, Dia punya penyakitnya boleh didapatkan kepada orang yang menghampirinya Walaib ada adil kaslan Wa tafakuri fi Dan berfikir tentang kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala Azamatihi ta'ala itu jalan untuk kita mendapatkan kebaikan. Satu saat tidak ada kebaikan pun di dalam dunia melainkan kita melakukan kebaikan. Tidak ada kebaikan di dalam dunia ini illa bi fi'ilil khairat melainkan ketika kita melakukan kebaikan-kebaikan. Yang menyebabkan kita hampir dengan Allah Subhanahu wa taala fahina idzin maka pada ketika itu kan kita berjaya tafuzuh an azabih kita berjaya daripada Uh, azabnya Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya apa kita tidak akan dimasukkan ke dalam api neraka kejayaan seseorang yang beriman itu ketika mana dia diselamatkan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala ha nah, tu dia maka dengan ketenangan jiwa hibsu nafsi anishahwat wahbusu nafsi anishahwat dan ketika kita di dalam masjid hendaklah kita menahan diri kita daripada asyahwat Wal maksudu bi syahwat asyahwatul muharramah. Yang dimaksudkan dengan syahwat di sini adalah asyahwatul muharramah. Syahwat keinginan jiwa untuk melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini juga disebut di dalam kitab Penawar Bagi Hati karya Al Alim Al Allamah Al Syekh Abdul Qadir Al Mandili rahimahullahu taala di antara syahwat yang diharamkan adalah memandang selain daripada isteri kita mahram kita memandang kepada perempuan yang ajnabiyah dan perempuan ajnabiyah memandang kepada laki ajnabiyah. Memandang itu binadri dengan pandangan yang dengan, pandangan syahwat. Kan? Sebab tu orang laki-laki. jangan kita fikir aurat orang laki-laki itu hanya sebatas bayi nasurati warokbah di antara pusat dan lutut sahaja. Ketika mana kita berada di khalayak ramai, kita harus menutup tubuh badan kita. Ini seperti mana yang disebut oleh Al Imam Al Bajuri di dalam kitab Hasyiah Al Bajuri syarah kepada syarah kepada uh, kitab Fathil Qarib karya uh, karya Al Imam Ibnul Qasim Al Ghazzi disebutkan di antara pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i walaupun pendapat ini tidak masyhur tetapi pendapat ini merupakan pendapat yang muktamad Ketika mana kita orang lelaki-lelaki berada di di luar berhadapan dengan ramai orang kita harus menutup uh, badan kita tidak hanya sebatas bayna surati warqubah tidak hanya sebatas di antara pusat dan lutut saja tapi ala surah di atas pusat pun kena tutup pakai baju kan kata orang kita ni dah tak sadar patut nak tunjuk ke orang pula yang sadar pun tak boleh tunjuk ke orang lagi bahaya <tantan> yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita menjaga pandangan. Tapi dalam nak ceritanya dalam masjid tak ada macam tu. Tapi boleh berlaku tak? Boleh berlaku. Kadang-kadang di dalam bulan Ramadan minta maaf cakap di dalam bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan, kalau orang Melayu kita ni masya-Allah masjid dipenuhi. Masya-Allah tabarakallah. Kan? Yang perempuan pun masya-Allah, gadis-gadis remaja pun hadir ke dalam masjid. Sebab orang perempuan kan, Jangan berhias-hias ketika datang ke masjid Maksudnya berhias secara Adat Tunisia itu tidak ada masalah Berhias secara adat orang perempuan tidak ada masalah Tetapi jangan sampai ada konsep tabarruj kan, Pakai minyak wangi Datang duduk belakang, imam pun dah bawa, minyak wangi siapa ni? Ini bukan minyak wangi biasa-biasa ni. Kan? Ha. Jadi maksudnya apa? Kalau ada tunisat tak ada masalah. Maksudnya kalau ustaz nak pakai deodoran, pakai deodoran tak ada masalah. Pakai minyak wangi biasa-biasa tak ada masalah. Jangan sampai kita ni melakukan ni orang perempuan khusus. nisa walim walil mara'an. Muslimat. Kan? Mari jangan sampai kita memakai sesuatu yang tujuannya untuk menarik perhatian lelaki-lelaki ajnabi. -lelaki. Jaga niat insyaAllah khair. Kan? Ya. Kalau kita buka di dalam kitab hadis muhimmah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi membenarkan orang perempuan datang ke masjid. Tetapi pada zaman uh, Imam Ghazali disebutkan di dalam kitab hadis muhimmah bahkan di zaman para sahabat radhiyallahu anhum ajmain kan, orang perempuan ni kan, ya, tidak hanya orang panggil se sewenang-wenangnya datang ke masjid perlu diperhati perlu ditilik kan? Bagaimana cara dia datang ke masjid Apakah dia dengan mahram atau sebagainya Kerana untuk menutup segala pintu-pintu fitnah Jadi dalam masjid pun disebutkan Wahabusun nafsi ala Menahan diri daripada syahwat kan? Bagaimana yang saya bagi tadi Contoh dalam bulan, bulan ramadan Ramadan Masya Masyaallah tabarakallah Kerana imam pun kena kacau Kerana imam ambil Imam <coughs> Saya tahu masjid ni Wallahualam Kan, setengah surau ambil imam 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 daripada Mahat Tafiz. Kan imam-imam muda. Kadang-kadang sebelum nak bawa motor tu ada surat kat raga motor. Assalamualaikum ustaz, selamat berkenalan, salam ta'aruf. <laughs> kan kami si besi, besi sekarang ni. Kan ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang namanya talbisu iblis itu ada di mana-mana. Kan baik khair. <coughs> Hatta disebut dalam kitab uh, Talbisu Iblis karya Al-Imam Al-Jauzi disebutkan ada satu kisah tentang rahmati Allah, bagaimana orang yang zahirnya salih, yang warak, akhirnya boleh terjebak dengan zina. Boleh terjebak dengan zina. Yang katakan talbisu iblis. Ketika mana orang salih ini, dia ada satu tempat. Satu tempat untuk dia beribadah dan sebagainya, rumah dia. Dan ada beberapa orang lelaki, tiga orang pemuda lelaki, dia ada adik perempuan. Dia nak titipkan adik perempuannya ini kepada orang... Orang selain kerana ketiga-tiga ni akan bermusafir. Ini boleh buka dalam kitab Talbisul Iblis. Karya Imam al Jauzi. <coughs> Jadi satu cerita. Dia kata kita ni nak letak adik perempuan kita kat mana ni. Ha. Kita nak letak adik perempuan kat mana. Oh ada, ada, ada satu tempat tu. Satu kampung tu ada seorang alim. Abid. Masya Allah. Wara. Ha. Dia ni memang ma'ruf. Khaifun, kha'ifun Allah. Orang yang takut kepada Allah SWT. Kha'ifun Allah SWT. Lalu dia hantarlah adik perempuan dia untuk dijaga oleh seorang lelaki-lelaki yang abid ni. Dia tak duduk kat rumah tapi dia ada satu bilik yang mana bilik tu bolehlah adik perempuan dia duduk. Ha, dia dan tak acau lah. Bukan duduk satu satu rumah. Bukan, minta Bukan duduk satu satu bilik dengan laki tu. Kan? Cuma dia minta ketiga-tiga pemuda ni minta Tok Syekh Tok yang warak ni jaga adik perempuan dia lah. Sebab dia nak pergi, ke nak pergi musafir. Yang perjalanan jauh dia balik tu Allah Alam tak tahu bila kan. Kemudian ala kulihal Tak lama kemudian mula-mula Yelah kalau dia dijaga mesti Orang soalan itu hendak dia menjamin makanan apa semua kan dia, hantar makanan letak dekat pintu luar kan tiba-tiba ni Allah Taala uji kan tapi dalam lama-lama kelamaan perempuan tu adik perempuan tu tegurlah Ha, sihat ke ha, mula-mula dan -mula. betul lama-lama duduklah sini janganlah kita dah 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 duduk dalam satu tempat kan. tak salah kalau kita sembang-sembang bertanya khabar lama-lama akhirnya Lelaki tersebut terjebak dengan si zina bila lama-lama bukan bukan dia titip esok zina tidak ambil masa yang lama sebab pandangan ni kan susah nak dijaga lagi-lagi kalau berdua-duaan nampak meskipun warak kita macam mana sekalipun pakai serban pakai jubah macam mana sekalipun kan kalau kita berada dalam situasi yang boleh menyebabkan tidak yang uh, kalau kita berada dalam dalam situasi yang tidak ada amannya fitnah kita boleh terjebak dengan dengan dosa atau wahabisun nafsi ani syahwat disebutkan di sini walaupun di dalam masjid kenapa dia sebutkan wahabisun nafsi ani eh dalam masjid boleh boleh buat benda-benda yang maksiat ke? Kan? Boleh tak ada? Boleh. Dalam masjid boleh berlaku benda maksiat jika ada niat si pelaku. Dulu isu tahun awal 2000, ada orang berzina di dalam masjid. Nah, tengok berlaku. Ha, lepas tu dijaga. Wajtinabul khusumah. Dan menjauhi daripada perbalahan. Jangan hidup balah dalam masjid. Ha. Ha. Qala Sayyidina Ali radhiyallahu an iyyakum wal khusuma fa inhatum tumhiqud Dan menjauhi diri daripada berbalah di dalam masjid. Masjid bukan tempat untuk berbalah. Masjid bukan tempat untuk kita mencetuskan permusuhan dan perkelahian. Nah, itu kita kena Masjid sebab tu kita Orang panggil hormat menjunjung tinggi arahan Sultan Supaya para asatizah, para penceramah Itu tidak menceritakan politik kepartian di dalam masjid kan? Tak boleh kita cerita politik kepartian di dalam masjid Nak cerita politik kepartian di markas Sebab tu di dalam masjid Tak ada cakap ni Masjid al-Falah Mana ada Masjid al-Falah ni ni kita untuk seks-seks kita ha, tak boleh macam tu tak ada pula macam tu ha, tanya mu parti apa oh parti nu oh parti ni tak boleh macam falah ni untuk parti ni saja ha, tak ada ha. sebab tu bila ada arahan macam ni para asatizah itu menjaga tutur bicaranya kalau hari ni ada orang bertanya kepada saya lah tentang soal uh, politik kepartian itu di atas isytihad kita masing-masing. Itu di atas istihad kita masing-masing. Ya saya faham. Tidak ada yang namanya politik kepercayaan di negara kita ni menyuruh orang melakukan kejahatan. Tetapi jalannya mungkin berbeza-beza. Nah, ini tuan-tuan Allah SWT. Sebab kadang-kadang kalau di di, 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 di luar ada orang di kampungan. <laughs> ada orang jumpa. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz, nak tanya sikit. Ustaz orang apa? Ustaz orang apa? kita pun bila kita kita orang istilah tak ada ustaz bukan tu parti parti <tid> itu di rahmat Allah Subhanahu wa taala itu tanya di luar boleh jangan tanya dalam masjid baik khair wa <tid> qala jadi masjid kata sina ali iyakumul <tid> khusumah jaga-jaga maksudnya jangan kamu mendekati kepada perkara-perkara yang boleh tercetusnya permusuhan Maka sesungguhnya itu akan merosakkan agama. Kalau kita belajar dalam hadis min husni Islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. sebahagian daripada keelokan Islam seseorang itu meninggalkan apa yang tidak patut yang dilakukan olehnya. Dan ini kita tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu taala. Baik. Wa qala Hasan wa Abu al-Ashbah al-Zuhairi fi kitabih an ibn Abbas qala amara Allahu al-mu'minina bil jama'ah wa nahahum an al-ikhtilaf wal firqah wa akhbarahum wa akhbarahum bima ahlaka man kana qablhum Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan orang beriman supaya duduk di dalam berjemaah jangan berpecah duduk di dalam persatuan jangan berpecah Masjid jasa fitnar jangan duduk berasingan. Wanahau mani lektilaf wal firqah. Wa akbarahum bima ahla kaman kana kablahum. Allah Subhanahu Wa Taala mengkhabarkan juga tentang kebinasaan yang berlaku kepada umat-umat sebelumnya. Asbabul ladhi bihi halak man kana kablahum. Wahwa bil murai wal khusumat. As-sababul bihi halaka man kana qablahum wa huwa bil mura'i wal khusuma. Kan sebab-sebab yang orang panggil terjadinya kebinasaan pada kaum yang terdahulu iaitu mereka-mereka ini berdebat sesuatu yang tidak menghasilkan faedah wal khusuma dan mereka itu balah. Di antara sebab-sebab Allah subhanahu wa Allah subhanahu wa taala binasakan kaum yang terdahulu. Sebelum lahirnya Nabi Nabi Al Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum kaum yang terdahulu Allah subhanahu wa taala binasakan pasal apa? Sebab mereka itu tidak bersatu padu, mereka itu berdebat sesuatu yang tidak pasti dan mereka itu bergaduh dan berbalah. Berdebat. Kita berdebat Seandainya terjadi dialog perdebatan Apa yang kita inginkan daripada perdebatan dan dialog Adalah Orang panggil bukan hanya kemenangan Tetapi kita nak agama Islam itu tertegak Kita nak mencari kebenar Kebenaran Sebab itu dia perlu kepada tasihun niyah Pembetulan Bagaimana niat kita Ustaz boleh tak kita berdebat berdialog silakan tetapi apa tujuan kita berdebat apa yang kita dapatkan daripada perdebatan yang berlangsung adakah perdebatan itu hanya untuk mencetuskan permusuhan kalau itu natijahnya jangan didekati jangan dibuat kalau perdebatan itu hanya mencetuskan permusuhan tetapi kalau kita berdebat hanya untuk mencari kebenaran yang kalah debat pun tidak ada masalah tidak berfikir untuk membakar kereta orang yang menang debat itu tidak berfikir untuk menghancurkan rumah tangga orang yang berdebat itu tidak ada masalah tetapi yang berlaku pada kaum yang terdahulu dan ini sebab Allah Subhanahu wa taala binasakan kaum yang terdahulu mereka itu berdebat dan mereka itu mencipta permusuhan perkelahian perke, perke perkelahian Wa ammal khusumatu fi baitillah fahiya min su'il adabi ma Allah taala. Dan adapun berbalah di dalam masjid fahiya min su'il adabi ma Allah, maka itu sebahagian daripada buruknya adab seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa khusumah berbalah di dalam masjid itu orang yang buruk adab. Sebab apa? Kerana masjid itu baitullah. Masjid itu rumah Allah seperti mana yang kita bahaskan pada awal perbicaraan kita. Masjid itu adalah kita kata rumah Allah. Seseorang yang datang ke rumah Allah Taala itu harus menjaga dan memelihara adab supaya dia mendapat rahmat daripada Tuhan punya rumah. Ini Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana ketika dia datang ke rumahnya Allah Dia tidak memelihara adab Bahkan dia mencetuskan permusuhan Ini orang yang su'ul adab Ini orang yang jahat adab, buruk adab Tidak ada akhlak dan budi perkerti Tidak ada etika Kita datang ke rumah kawan kita tuan-tuan Kita datang ke rumah kawan kita Kita menjadi tetamu Kita harus menjaga adab kita sebagai tetamu Tidak menghancurkan barang yang ada di dalam rumah kawan kita Tidak tidak mengintai-ngintai apa yang ada di dalam rumah tuan rumah ayo masuk rumah kena orang masuk rumah seumah, tengok bercakap hal-hal yang baik bukan kita masuk ke dalam rumah kawan kita itu kita cakap benda yang tak baik kita bercakap sesuatu yang dapat menyakitkan hati dia itu tidak itu tidak ada adab contoh kita pergi ke rumah kawan kita atau kita pergi rumah orang yang menjemput kita dan kita menjadi tetamunya adakah kita masuk ke ke rumah itu kita tengok Ish. kau punya Kipas ni berabuk Dah bertahun kau tak, tak, tak ni Marah kita tuan-tuan. Seharusnya kita diam menundukkan pandangan. Mata jangan mengilau sana. Tuan-tuan. Baik. Wa'an <tong> la yantaqila subhanahu wa ta'ala a'la bisawak. Tuan-tuan isyarat tuan-tuan. Tuan-tuan eh, dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sampai stesen wa alla yantaqila ay ahadukum min makanihi ay alladhi jalasa wa thabata fi illa li hajatin nahwu albu wal ghair fala ba'sa wa alla yunshidu talatan fa idza adaa shay'an yarfa'u sawtahu li man sami'a akhirih Subhanahu wa taala kita berasi berada dalam bab adab dalam masjid nanti kalau tajuk di YouTube tulis adab dalam masjid 2. Sampailah kita habis perbahasan insyaAllah Beradab dalam masjid ini panjang juga Kita perbahaskan, kita perincikan, kita huraikan Supaya apa? Supaya kita reti Bukan hanya sekadar kita mendapatkan teori pengajaran Daripada uh, kuliah kita Melainkan kita praktikkan, kita amalkan kan? Kita sekarang berada dalam masjid Maka sangat sesuai untuk kita menceritakan adab-adab Sewaktu kita berada di dalam masjid jadi ayuh ibu ayah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala rahmati kita Mudah-mudahan hati kita ini Allah ta'ala ikatkan hati kita ini Dengan rumahnya Allah subhanahu wa ta'ala jadi kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menjadi orang yang mendapat seluas-luasnya rahmat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya seperti mana kita berkumpul di dalam masjid ini, kita berkumpul di surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin. Ya Rabbal Alamin. Hadanallahu Allah wa iya kum Saya mohon jutaan kemaafan jika kalau salah bicara, salah kata. Saya mohon maaf sangat-sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.